Kak Tifa, apa kabar Kak? Kabar baik, Cik Rasidah. Kenapa tak pergi rumah orang kahwin semalam? Meriah betul tu Kak? Siapa yang kahwin? Alah, kakak ni bapak tak tahu pula. Dah dia izinkan, dia tanya pula. Cik Yamil yang kahwin ya? Iyalah, siapa lagi? Semua orang memuji kakak tahu. Mereka mengatakan kakak yang paling timbang rasa. Ya, memang saya izinkan Cik Yamil kahwin. Celaka punya Jamil. Malam ni pun ada keramaian lagi tau Kak. 3 hari 3 malam. 3 hari 3 malam? Hei, saya kasih duit sama si Jamil suruh buat 7 hari 7 malam. Kenapa dia buat 3 hari 3 malam saja? Kalaulah ada perempuan macam kakak dalam dunia ni, saya rasa dunia ni akan aman dan tenteram. Memang tenteram. Sekejap lagi meletuplah perang.